Datuk Speaker dan saya cuma saya ingin bertanya tiga taman perindustrian telah diumumkan di Pudat, di Kota Belud dan Beaufort South adalah sudah ada pelabur yang committed. Saya ingin bertanya pelaburan yang ada how can investor tertarik datang ke Sabah sedang masalah air, masalah elektrik, jalan raya, pelabuhan yang ada. Sedang pelabuhan kita pun di Sabah ini, di Sipanggar ini. Kita bagi dengan orang Arab nak menguruskannya takkan kita tak boleh mampu anak sabah untuk mengurus pelabuhan kita kenapa tidak boleh sedangkan di serawak bintulu port kerajaan negeri sarawak bergaduh minta supaya mereka mengurus pelabuhan sendiri takkan kita tidak boleh mampu mengurusnya sendiri keadaan ini itu yang saya nyatakan bagaimana kita nak menarik pelabur sedang elektrik tidak ada sedang air tidak cukup jalan raya yang tidak begitu sempurna mereka akan membekalkan bukan hanya produk perkhidmatan. Adakah mereka mampu compete di peringkat market antarabangsa yang ada? No way. Because the service and the goods they render to the international market, they are far more expensive in terms of cost yang ada. Jadi saya berharap sungguh supaya Datuk Speaker pelaburan yang sebenar ialah pelaburan yang mencipta pekerjaan, kemahiran tinggi untuk rakyat Sabah. Membuka ruang kepada kontraktor dan vendor tempatan. Pelaburan semula keuntungan di dalam negeri dan mewujudkan rantaian ekonomi yang mampan dan berkualiti. Menyatakan seratus lebih berapa banyak daripada 6 bilion yang telah direalisasikan secara fisikal, diumumkan pelabur yang ada. 6 bilion. How many of that yang telah pun dapat direalisasikan di peringkat negeri Sabah dari segi peluang pekerjaan, dari segi rantaian uh, uh, perniagaan yang ada, maka saya bertanya supaya mana-makan syarikat-syarikat yang telah melabur jumlah pekerjaan yang telah wujud dan peratusan penglibatan tenaga kerja tempatan menyediakan audit supaya menyeluruh ya we have to verify through audit bagaimana mengkaji supaya apa nama kebersesanan kebaikan yang akan dapat kita lakukan sebaik mungkin datuk speaker uh, saya juga ingin bertanya tentang mengapa sasaran SSL beras hanya 60% dan hanya pada tahun 2030. Ya, mengapa begitu perlahan sedangkan rakyat memerlukan ya, keperluan ini pada setiap hari. Rakyat bukan sahaja mahu rangkaian kerja tetapi juga mahukan tindakan segera daripada pihak kerajaan. Manakala pelan jangka pendek untuk menurunkan kos makanan asas sekarang, saya ingin bertanya tentang kos makanan ini kerana ini membimbangkan saya bila saya turun ke bawah, ramai di antara anak-anak kita, bahkan juga masyarakat yang ada di peringkat luar bandar, mereka berhadapan dengan Sri cost of living is very high. Ya? Ke arah mana? Untuk memastikan supaya jangan kita bergantung. We have all the resources yang ada. Beras buli, ikan ada, sayur-sayuran ada. Takkan kita tak boleh merangka satu uh, susun atur untuk membolehkan supaya supaya bukan barang-barangan keperluan seharian ini ya, itu menjadi bukan keutamaan but the essential item yang ada akan dapat kita tingkatkan berhubung kait dengan air seperti yang saya telah sebutkan di peringkat awal dan juga kemudahan elektrik yang ada ya. saya melihat perkara ini cukup penting air sebagai sumber ya, yang cukup penting kita tak boleh salahkan oleh kerana keadaan cuaca oh Tuhan punya salah tak. but what action do we take apa tindakan yang harus kita lakukan bahawa dalam keadaan climate change yang akan berlaku di negara ini. Bukan hanya kebakaran, bukan hanya banjir akan berlaku. Saya dah bahaskan di parlimen, Datuk Speaker. There must not only be enough funding, there must be also proper planning. Supaya jangan bila banjir berlaku, oh kita roboh rumah-rumah kampung. Lepas itu, 2,000 di Lokawi. Kemana-mana ketiga. Di Likas, beribu anak-anak yang mungkin besok kita halau mereka jadi stenggan nanti sedang mereka duduk di stenggan, but we must have a proper planning macam dulu di, di kampung Ghana di kota Merudu saya tidak halau anak-anak kita di situ, 2 ribu lebih anak-anak kita di kampung Ghana I told Safoda, agensi kerajaan don't remove them, I compensate you with the land saya bagi tambahan saya bagi dengan mereka, bagi tanah compensate Safoda, agensi kerajaan mereka hanya 50 orang saja tapi 20 orang ini ke mana nak pergi ni dan ini yang saya nak sebutkan sedikit sebanyak tentang perkara itu bekalan elektrik saya juga berharap supaya rangka eh uh, plan yang cukup uh, baik untuk memastikan supaya bekalan elektrik ini dapat diatasi secepat yang mungkin kita tidak boleh bergantung dengan hanya bekalan solar yang ada, but there must be a way sekiranya saya tahu ada leakages here and there, tapi perkara ini harus dirancang sebaik mungkin uh, oleh pihak kerajaan ini untuk membolehkan supaya uh, bekalan elektrik ini dapat ditingkatkan nanti saya akan uh, ulas sedikit sebanyak di sepanjang ucapan ini kita juga uh, melihat dari segi kerangka seperti yang saya sebutkan persoalan tentang keluaran pertanian, tapi tidak ada downstream, saya tidak nampak nenas ada di Keningau berbagai produk pertanian but there is no downstream yang ada di peringkat negeri Sabah. Saya dah suarakan banyak kali ubi kayu, sayur, melahan kayu balak yang ada. Saya haramkan ekspor dia pasal saya mau buat kilang perabot. Bukan hanya untuk dapat kita keluarkan perabot yang cantik, kualitinya baik tapi peluang pekerjaan dan hasil kepada negeri Sabah ini penting. Datuk Speaker berhubung kait dengan isu sekuriti makanan adalah soal survival ia bukanlah bu, bukan boleh ditangguhkan perkara ini penting uh, dan saya berharap agar ia dapat uh, diselesaikan sebaik mungkin makanan yang mencukupi bukan setakat mencukupi, makanan yang mencukupi keadaan anak-anak kita boleh mendapat uh, the food apa nama very healthy makanan-makanan yang bersesuaian dengan uh, keperluan mereka Terbung, berhubung kait dengan apa nama bekalan air tadi, saya dah sebutkan Ya, ditawau, disendakan, papar Masih tak ada air hujan bergantung mereka, UMS pun dan saya sendiri mengalami Bila berada di Semporna Terpaksa membeli air, adik saya untuk membolehkan saya mandi dan memasak Tidak ada air, mana jabatan air yang ada ya, Dan dituduh oleh kena saya batalkan syarikat yang ada ulu air kononnya, tapi you look into it. Masa saya jadi kerajaan, tidak ada syarikat itu berani nak bawa. Kalau dia bawa, saya know I know the rules and law. Kena lopsided agreement yang ada. Di antara syarikat itu dengan kerajaan. Kalau ada masalah pipe yang bocor, kerajaan kena membeli. Tapi mereka hanya memasang. But they are earning millions of money daripada kerajaan negeri dan pasal itu kita tamatkan lepas itu kita bawa 2,000 anak-anak kita daripada syarikat-syarikat itu bekerja di jabatan air yang ada. Itu yang kita harus uh, ke sebaik mungkin. Datuk Speaker, saya ingat penting kepada kita untuk pastikan supaya perkara ini dapat kita bentras kegiatan ketirisan, rasuah yang ada yang membabitkan contohnya jabatan air ini untuk membolehkan supaya dapat bekalan air yang mencukupi dan bersih kepada anak-anak kita. Dan uh, Datuk Speaker... Menurut laporan Ketua Audit Negara 2004, liputan bekalan air terawat di Sabah hanya 81% sahaja dan antara terendah di Malaysia. Malah kadar air tidak berhasil atau non-revenue water mencecah 50% dengan Kota Kinabalu sendiri merekodkan 38%. Datuk Speaker, berhubung kait dengan uh, apa yang telah disebutkan, uh, bahawa menteri pembangunan infrastruktur sendiri mengaku lebih 40% daripada kawasan di Sabah mengalami gangguan bekalan air yang serius dan di daerah-daerah seperti saya sebutkan dari peringkat awal tadi dan saya berharap loji rawatan air tidak mencukupi paip pecah dan bocor lebih 50 tahun tidak diganti dan projek naik taraf ya lawatan lewat, lewat bertahun-tahun dan saya berharap tindakan ini akan dapat diambil oleh pihak yang oleh pihak kerajaan yang ada. Dalam kerangka dan 2020, kerajaan negeri mengumumkan pelan tindakan jangka pendek dan jangka panjang untuk air. Tapi sampai hari ini berapa banyak projek yang benar-benar siap dan berfungsi? 3 bilion diperuntukkan oleh kerajaan persekutuan untuk menyelesaikan air melalui rolling plan Rancangan Malaysia ke-12, tapi persoalan di mana pelaksanaan ini? Di mana kebertanggungjawapan ini? Di mana ketulusannya? Datuk Speaker, audit terbuka dan laporan bekalah ke atas semua projek air yang sedang dilaksanakan di Sabah ini dan saya mendesak supaya penamatan kontrak yang gagal menyiapkan projek dalam tempoh yang ditetapkan peruntukan khusus kepada daerah-daerah yang paling kritikal, bukan hanya kawasan bandar ataupun penama kawasan-kawasan sendiri pihak kerajaan yang ada dan saya juga ingin bertanya kepada kerajaan negeri apakah plan jangka panjang sebenar untuk menoktakan krisis air ini. Bukan retorik, bahkan plan ke atas kertas ini. Supaya kita dapat bahaskan sebaik mungkin dan kita boleh bagi pandangan untuk memperbaiki keadaan ini.